Dalam pada itu, pelantikan Peguam Syari di Perak kini tidak lagi perlu melalui ujian dan temuduga. Menyahut titah nasihat beta, bermula 18 Oktober 2023, jawatan kuasa berkenaan telah memperakukan tata cara penerimaan Peguam Syari'i menurut Seksyen 69.4 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Perak 2004 yang membolehkan mana-mana orang yang berkelayakan yang telah memiliki sijil amalan guaman syari'i di mana-mana negeri diterima untuk beramal di negeri Perak tanpa lagi perlu melalui ujian dan temuduga. Langkah ini dipercayai akan memudahkan hasrat para peguam syari'i yang mahu melakukan amalan guaman di negeri Perak.